Kenali mahkota dewa atau nama saintifiknya Paliria macrocarpa. Di setengah tempat, ia dijulang dengan nama yang cukup hebat, iaitu mahkota raja atau mahkota ratu kerana khasiatnya yang luar biasa dalam dunia perubatan herba. Mari kita lihat 3 khasiat herba mahkota dewa. Cara alami untuk kawal tekanan darah tinggi. Cuma hiris dan keringkan buah, lalu rendam bersama 3 helai daun hempedu bumi dalam air panas. Biarkan seketika hingga suam dan amalkan minum sebulan sekali sahaja sebagai ikhtiar kesihatan anda. Walaupun khasiatnya hebat, jangan sesekali guna bijinya. Biji mahkota dewa adalah beracun. Pastikan anda hanya ambil bahagian isi buah sahaja untuk dijadikan ubat. Tengah saksa sebab senak perut, cerit-birit atau buasir, cuba amalkan herba ini. Rebus 3 atau 7 helai daun yang dah bersih sampai mendidih. Cukup minum 1 cawan 2 kali sehari pagi dan petang sampai anda rasa lega sepenuhnya. Segarkan kembali tubuh ibu selepas bersalin dengan mandian herba penuh khasiat. Gabungan daun mahkota dewa, bunga kelapa, pandan, sembung dan serai wangi ini bukan sahaja mengharumkan, malah membantu memulihkan tenaga. Rebus semua bahan hingga mendidih dan jadikan ia mandian harian sepanjang tempoh berpantang. Peringatan penting, perkongsian ini adalah untuk tujuan penyediaan herba tradisional sahaja. Amalan ini dilarang sama sekali bagi ibu mengandung. Pastikan anda sentiasa merujuk dan mengikut nasihat doktor sebelum mencuba sebarang rawatan herba.